Irasaimase, apa khabar semua? Kembali bertemu dalam segmen resepi masakan Jepun sihat dan mudah dibawakan khas oleh Tohoku, the northern part of Japan, fresh produce. Okey, seperti biasa Fiza bersama dengan Chef Naim hari ini. Apa khabar? Khabar baik. Apa khabar Fiza? Sihat alhamdulillah. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Hari ini kita rasa macam ada kat Jepun rasanya. Itulah dia, nak mengimbas kembali kenangan. Hari ini apa resepi kita? Jadi hari ini istimewa sedikit sebab kita mendatangkan sayur yang datang daripada Jepun, iaitu kita punya asparagus. Kita akan buat grill asparagus bersama dengan cincalok dan juga roasted sesame dressing. Ini Malaysia dengan Jepun bergabung meletup. Pom. Okey, dalam nama bahasa Melayunya asparagus putih panggang dengan sos kicap bijan cincalok. Sebenarnya kalau kita gabungkan ketiga-tiga ingredient ataupun bahan kita ni, sebenarnya dia boleh menjadikan satu hidangan istimewa. Kadang-kadang orang ingat macam makanan Jepun ni tak boleh gabung dengan makanan Malaysia. Sebenarnya silap. Boleh. Hari ni boleh. Ini yang kita nak tunjukkan. Jadi yang pertama apa yang saya akan buat adalah saya akan masukkan minyak dekat dalam kita punya kuali ni, bagi dia panas sedikit, dan saya akan potong dia kepada dua lah. Maksudnya kita pendekkan sedikit je. Yang ni kemudian kita akan panggang dia dekat dalam. Alright. Sambil-sambil chef potong dan nak panggang ni, bisa nak kongsikan jugalah tentang asparagus putih yang mana kali ini bahan kita ini didatangkan khas daripada Iwate Prefecture. Dan sebenarnya proses penanaman asparagus putih ni jauh berbeza dan cukup istimewa berbanding dengan asparagus biasa tau. Sebab dia ditanam daripada musim bunga sampai ke musim luruh, dan kemudian pada musim sejuk dia akan dibawa masuk untuk dipanaskan untuk dia terus bercambah. Hebat ke tak hebat? Hebat lah tu, proses dia panjang tapi itu yang membuatkan dia jadi unik lah kot. Sebab macam saya sendiri sebenarnya tengok ni besar asparagus ni. Biasa kalau kita jumpa kat pasar raya tu kecil-kecil, halus-halus dan warna hijau. Sebenarnya asparagus putih ni pula dia ditanam di sebuah bandar yang dipanggil Jojobi. Kalau kita lihat asparagus putih kita ni, dia memang tak ada bahan kimia. Teksturnya lebih lembut, lebih rasanya lebih juicy dan dia lebih enak untuk dimakan. Rasa manis sebab kan bila tak ada bahan kimia tu, dia tak ada rasa pahit tu. Betul. Kita dapat rasa dia punya keaslian, dia punya sayur tu sendirilah kan. Bau yang ni je. ni. Nampak bau dia sekejap je, dan saya pun sebenarnya panggang dia sekejap je, lebih kurang macam 2 minit sebelah. Sementara nak tunggu kita panggang asparagus ni, saya tengah nak buat kita punya sos tu. Cincalok dengan kita punya sesame tu. Jadi yang saya akan potong sekarang adalah kita punya bawang. Untuk bawang ni saya potong dia dadu kecil-kecil halus macam ni. Okey, kemudian kita masukkan kat dalam kita punya bowl. Kita masukkan sahaja. Kita nak bagi dia betul-betul rasa asparagus kita tu. Okey, jadi kalau nak bagi rasa pedas sikit, saya akan potong juga sedikit kita punya cili merah ni. Ini kalau orang suka lagi pedas, bolehlah juga kalau nak tambah dengan cili padi kan? Betul. Chef, kan? Kalau nak tambah cili padi boleh, serbuk cili boleh, cili flake pun boleh sebenarnya. Okey. Ikut cita rasa kita sendiri. Betul. Kita ada rasa pedas, kita ada rasa manis. Dan ini adalah hasilnya lepas saya dah potong dadu kita punya bawang bersama dengan cili. Sekarang ni kita masukkan kita punya cincalok. Lebih kurang dalam 1 sudu lah. Ini orang kata heroin second lead lah ni. Kita masukkan sedikit kat dalam ni. Seterusnya, ini dia kita punya sos. Roasted sesame ni yang kita akan tuang terus kat dalam ni. Lepas tu kemudian kita gaul-gaulkan je sikit. Macam tu je? Macam tu je. Itu dah memadai dah sebenarnya. Itu dah sedap. Dan sekarang ni kita dah boleh tutup kita punya asparagus dan ini kita gaulkan sahaja. Nampak tak? Inilah dia kelainan sebenarnya hidangan kita ni. Jadi orang kata kalau macam yang suka cincalok tu, asyik buat menu yang sama je, cuba pula berubah dengan menu yang kita tunjukkan hari ni. Okey, dah siap dah asparagus kita? Dah siap dah? Ya, betul. Macam tu je sebenarnya. Ini semudah ABC. Betul. Janji kita dapatkan dia punya grill tu sebab kita nak bakar dia. Jadi kita dah boleh dapat dia punya flavor tu. Sekarang kita angkat dan kita hidang terus ke atas ni. Okey. Dan sambil-sambil chef nak terus buat dan hidang ni, saya juga nak kongsikan kepada anda penonton, jangan risau kerana kalau anda nakkan bahan-bahan yang istimewa didatangkan khas daripada Jepun ini, anda boleh lihat di lokasi-lokasi yang tertera di kaca TV sekarang ni. Jangan risau tau. Boleh ajak suami, kalau mak boleh ajak anak-anak, boleh pergi belanja, pergi beli white asparagus ni di lokasi-lokasi yang telah pun kami kongsikan. Dan sekarang ni Fiza, nampak kita punya sos yang kita dah siapkan tadi, kita tuang je dekat atas ni. Nampak warna-warna dia. Yang untung siapa? Saya. Sebab saya boleh rasa. Betul, kita dapat rasa sebenarnya hidangan yang kita dah buat ni. Dan sekarang ni saya akan letakkan kita punya ikan bilis yang dah digoreng ni. Kita tabur je dekat atas. Fuyo, ni nak bagi rasa crunchy-crunchy. Yes, betul. Kiranya ada masin-masin sedikit. Sebab kita tak ada letak garam tadi. Jadi dia punya masin ni akan datang dan juga kerangupan dia tu daripada kita punya ikan bilis. Dah pun siap. Nampak tak ni? Okey, wow. Ini hero, ini heroin. Ya, betul.
chef? Boleh. Silakan. Boleh potong. Boleh potong? Nah, saya potong sikit. Okey, kita ambil sikit. Inilah saya potong ujung ni. Okey. Saya cicah dengan sos sikit. Ya, betul. Cicah sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya pula rasa tak apa. Sayur tu sendiri macam mana? Sayur ni, asparagus ni dia memang sangat-sangat lembut tekstur dia and dia juicy. Dia macam bila kita masuk dalam mulut, dia memang ada rasa macam berair kan, macam ada jus. Lepas tu dia memang ada rasa sedikit manis walaupun tak letak gula tadi kan? Betul, tak ada letak gula. Sos dia Allah tuanku memang sangat-sangat sedap. Rasanya memang secukup rasa, apatah lagi yang paling penting kan, dia langsung tak tenggelamkan rasa asparagus putih ni. Betul. Sangat sedap. Terima kasih chef dan jangan lupa untuk saksikan resipi-resipi istimewa yang kami bawakan kepada anda khusus untuk segmen resepi masakan Jepun sihat dan mudah ini. Bye.